Apalah khabar dia? Perlu ke tak aku call? Alang-alang you dekat sini, I nak minta tolong sikit boleh? Apa dia? I nak kena pergi beberapa tempat tapi kereta I rosak. Tak sempat nak hantar bengkel. So boleh temankan I tak? Tania, Putra banyak kerja nak buat. Takkan nak temankan Tania. Tania pergi naik teksi, ya? Wanda, public transport tu susahlah. Lagipun nanti lambat. Tapi tak apalah, kalau Putra tak free, no choice lah kena public transport. Boleh je kalau nak teman. Lagipun I tak ada apa-apa appointment lepas ni. See? Okey. Bagi dalam 30 minit, I siap sekarang, eh. Tu tau. Ya. Ah, tu muka macam tu mesti tak sedap. Eh, tak apalah, jangan makan. Kita makan benda lain. Hey! Ada ke Mak Angah cakap tak sedap? Muka tu macam tak sedap, ya? Sedap! Ya? Yeah. Betul sedap! Ya Allah. Betul sedap. Mak Angah tak tipu. Memang sedap. Alah, ni ikut resepi internet je ni. Alah, tak kisahlah resepi mana pun. Kalau bukan daripada air tangan bunga, tak sedap juga kan?